la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa. ようこそ身の程知らずの場合へ。 Si no te voy a hacer tu lío, aquí mismo, ¿qué fue? Iriana Remix Production. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Ya. Yang. Iya, apa yang? Aku entah gue sampai sini ya, ya. Kamu bapak aku gak kan? Kayak, kita entah aja pang dulu. Lo jauh di. Malah gak apa-apa yang menurut yang menghindari. Dadah, hati-hati ya. Maaf ya. Iya, ya. Dadah ya. Kak. Hola. La. Mana la la ni tadi dia. Hola. Assalamualaikum bapak. Waalaikumsalam. Dari mana kau ni? Di sana. Dipanggil-panggil orang dulu tak mau nyaut. Cowok kau yang tadi dia? Jalan sama dia.
Oh, ini kecil-kecil dah pandai nak pacaran. Masuk dalam.